Rendah sikit sayang. Rendah sikit sayang bagi dia lompat. Lebih lompat. Tu nampak dia dah mai dah. Sangat laju sangat. Stay je, stay. Rendah sikit. Dia cara dia makan tu dia stay, dia buat macam kayu. Model. Tapi lompat. Janganlah gerak-gerakkan dia. Cepatlah. Ada. Si. Oh, dapat. Wow. Tak dapat kat dia. Ni dia bakal rezeki walaupun dalam mulut bukan rezeki. Ya, yeah, masih boleh terkeluar. Sayang. Okey, bubuh bagi alantar.